Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Ruki Saham di sini. Sorry hari ni saya tak dapat live. Hari ni day 1. Saya tertinggal wifi saya dekat bilik. So baru nak live ni baru teringat ada apa wifi tak bawa. So tak apalah, instead saya buat rakaman So basically hari ni saya day 1 di Jepun. Sekarang 20 hari bulan 3. So flight saya semalam delay dekat 4 jam. Instead of tolak pukul 10 lebih, tolak pukul hampir 4 jam tolak pukul 2 pagi. Dan sampai dekat Kanzai around pukul 8 8 something 5 jam lebih Alright, jadi lepas tu saya naik train pula daripada Kanzai Airport turun ke tempat saya ada sekarang, which is Katsuura dekat Wakayama Prefecture. So makan lagi 240 minit. So basically saya sampai tu dah pukul 4 So saya terlepas saya punya itinerary hari ni. Nak buat macam mana tak ada rezeki. Tapi tak apa, kita pusing-pusing tahun ke Katsuura. Sampai tu kita cerita pasal education of finance ataupun saham ataupun apa sajalah. Okay, cuma hari ni saya nak fokus sikit pada anak muda Alright, tajuk hari ni lebih kepada fokus pada anak muda Kalau yang tak consider muda pun boleh tengok juga Okay, so basically you can learn anything yang saya share kan is knowledge Okay, so anak muda basically lepas graduate, okay, apa tugas you tugas you ialah fokus membina aset, fokus membina saving, bukannya spending. Okay, you belum sampai masa untuk spend duit. Alright, instant gratification saya selalu kata adalah punca seseorang itu tak maju. Okay, dia nak semua benda dia dah rasa dia dah layak, membuatkan dia lupa diri. Dan setiap kali naik je dia punya income ke apa, dia akan also increase expenditure dia. Okay, which is saya call creeping lifestyle saya belajar daripada kawan saya So anak muda, first thing first is always saving. Key dia ialah saving. You nak tak nak, you kena save duit dulu untuk bina aset. Okay, sebab goal saya selalu kata, goal adalah untuk membina passive income. Tapi nak bina passive income, kena start dengan ada duit dulu, ada saving. Dan baru boleh, bila ada saving, baru boleh buat pelaburan. Okay, so apa dia benda utama yang menjadi pemusnah? Okay, pemusnah anak muda. Okay, especially orang yang baru graduate. Okay, benda pertama yang memang confirm yang akan memusnahkan anak muda punya harapan menyimpan duit ialah kereta. Alright, dia dah terus fokus nak kereta yang best-best sebab dia nak tunjuk kat member-member dia yang dia mampu beli. Dia nak tunjuk kat orang ini, nak tunjuk kat keluarga, nak tunjuk kat siapa-siapa lah. Okay, yang dia dah mampu beli kereta. Tapi dia tak fikir pasal maintenance. Okay, mampu beli dengan mampu maintain, dua benda berbeza Jadi you akan, dan satu lagi kena ingat kereta ni ialah depreciating asset, bukan asset yang naik harga. Lain lah kalau you buy something classic. Okay, itu very rare. Itu pun cerita pasal benda yang harga dia mahal. Jadi you akan end up buying a depreciating asset yang tak ada value lah sekali. Book value zero. So no point. Okay, jadi bukan saya nak kata tak boleh beli kereta, tapi you kena beli apa yang berpadanan. Cuba untuk cari jalan beli yang ngam-ngam, yang tidak akan menghabiskan salary you untuk bayar bulan-bulan. Okay, cari kereta second hand sekalipun. Saya pernah, benda ni saya pernah sentuh waktu saya rasa masa saya buat Euro trip tu dekat Switzerland, saya sentuh pasal second hand car ni. Okay, so cari kawan mekanik yang boleh bantu anda pilih kereta second hand car Bukannya kereta second hand car ni semua tak elok Okay, ada yang dijaga elok oleh tuan dia, cuma you kena pandai cari. So kalau you boleh save dekat situ, so itu satu penjimatan. Nombor 2 ialah nak makan sedap-sedap ni. Okay, kenalah berjimat cermat. Okay, fokus untuk membina dulu sebab baru fikir pasal nak makan sedap, nak enjoy. You kena build something first Benda yang best-best ni, kita kena apa? Kita kena spend pakai passive income. Okay, income yang recurring balik hasil daripada investment kita. Barulah ia something yang orang kata tak apa, you spend pun dia datang balik. Bukannya you spend hard earned money
habis licin, you kena pergi cari duit lagi. Sebab tu most people work their whole life. Okay, dia earn, dia habis. Dia earn, dia habis. Dia earn, dia habis. Cuba bayangkan kalau satu hari you tak boleh earn, macam mana? You nak buat apa masa tu? Okay, jadi kalau you fokus mencari, membina passive income awal, you akan selesa lebih awal berbanding dengan orang lain. Okey, jadi faktor yang satu saya selalu tekan ialah kereta. Nombor dua ialah apa tadi? Makan. Okey. Nombor tiga ialah you kena tambah skill. Okey. Sebab time muda ni orang kata kita liar sikit Kita macam kita adaptif. Kita boleh buat macam-macam. Kita masih fresh. Jadi cari satu skill yang boleh menambah baik income. Okey, jangan harapkan gaji sahaja. Okey, cari skill, apa saja skill lah. Photoshop skill ke, writing typing skill ke, copywriting skill ke, apa saja skill yang boleh menambah baik income you. Okey, dan duit lebihan tu you boleh guna untuk melabur di hari untuk di hari kemudian lah. Tak kira lah melabur dalam property ke, melabur dalam saham ke, apa lagi yang ada, unit trust ke. Itu yang mostly yang saya tahu Okay. So you ada extra income untuk melabur. Sebab masalahnya ialah golongan muda sekarang dia tak ada that extra income. Bukan dia tak ada, basically dia ada. Okay, I'm talking about degree level Dia ada tetapi dihabiskan. Okay, dapat gaji habis, dapat gaji habis. Alright. Saya punya filosofi dalam hidup ni very simple when it come to spending, tiada orang boleh instruct kita macam mana nak hidup cara kita. Saya hanya bagi advice Kalau you tengok video ni, ini hanya advice, bukan instruction, bukan arahan. Sebab siapa saya untuk bagi tahu you macam mana you nak hidup, nak spend your own money. Your own money is your own right, betul tak? Tetapi you kena fikir after effect dia, later on, after effect dia. Okay, orang yang boros, orang yang tak memikir masa depan, yang kerja dia nak spend, you tengoklah macam mana dia nanti hari tua dia. Memang sentiasa tak cukup duit. Gaji dah naik, berapa kali pangkat dah naik, tetap tak cukup duit. Okay, habit dies hard Susah nak habis habit. Kalau habit tu memang kaki spend on benda-benda unnecessary, memang dia akan carry forward benda tu. Okay, saya bagi contoh lah. Macam saya tengok that even travelling macam you tengok saya suka travelling Okay, saya bawa certain amount of cash I bring a certain amount of cash. Tapi adakah saya yang jenis hari terakhir tu masih tengok ada lagi 30-40 ribu yen kita kena habiskan? Itu mentality orang yang tak ke mana. Okay, saya terus terang kalau you terasa, sorry lah but itu mentality orang yang tak ke mana. Okay, just because you ada duit you kena habiskan. What kind of mentality is that? Sedangkan kita boleh gunakan lebihan itu. Katakanlah kita dah bercuti, kita dah enjoy, kita rupanya kita save dekat sini sana sini, kita boleh bawa balik duit tu, kita boleh laburkan, kita boleh grow balik duit tu, and kita boleh bercuti balik. Okay, itu mentality yang sepatut ada. Bukannya just because ada extra je cash, habiskan, sana habiskan. Sebab tu memang kebanyakan orang memang tak end up jadi kaya dalam hidup dia, kerana dia tidak mempunyai mentality yang betul, mentality seorang yang kaya. Okay, berbeza dengan mentality seorang yang poor. Alright. So saya tengok video pun dah 9 minit. Okay, saya nak cuba fokus small videos sebab saya bawa very limited space jadi saya nak kena save juga video untuk saya punya jalan-jalan ni so at the same time also saya nak juga buat daily sharing yang saya selalu buat tu lah So until then, okay, saya harap 3 advice ni dapat membantu orang muda okay, untuk start that saving Alright, so nombor 1 tadi kereta, jangan spend too much on car. Nombor 2 food, janganlah duk berjoli-joli weekend tu asyik nak makan sedap je. Okay, sekali-sekala tu tak apa, tapi jangan selalu, jangan jadikan benda tu event Okay, and then nombor 3, menambah baik pulih you punya skill. Okay, and nombor 4 maybe last tadi ialah mentality. Okay, kukuhkan your mentality. Miliki mentality seorang yang kaya, jangan miliki mentality seorang yang average, seorang yang biasa.
tapi you cita-cita nak jadi kaya, nak jadi senang, okay, there's no point. Kalau you tak ada cita nak jadi kaya, tak ada cita nak jadi senang, tak ada cita ni, saya rasa even you tengah tengok channel ni pun you dah in the wrong channel actually. Okay, so saya rasa orang yang tengok channel ni is lebih kurang on the same view as nak menjadi lebih senang, nak menjadi orang kata lebih maju daripada apa yang kita sekarang. Alright, so kita sentiasa motivated, kita sentiasa aim untuk be better and better. Alright, so okay, video dah 10 minit, touch 10 minit, kita akan cut off every time 10 minit. So sekarang saya berada di Katsuura dekat Wakayama Prefecture. So last view 360. Saya dekat pier sekarang Okay, ni first day saya dekat Jepun. Baru sampai petang tadi. Saya terus keluar sebab saya tak nak rugi masa Okay, sebab flight delay. So saya kata dia rugi masa. So saya nak enjoy as much as possible Besok insyaAllah saya akan ke Nachi Waterfall. So nanti saya akan buat live session yang tu. Okay, till then, thank you very much yang watch. Okay, anak-anak muda sana, especially yang baru graduate tu. So ingat nasihat abang maintain yang tu, build your portfolio, build your assets. InsyaAllah you akan nampak okay, you akan nampak apa yang abang tengah cuba sampaikan passive income, very important. Okay, till then, Mr. Ruki Saham, saya Raja and Outlaw from Katsuura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.